suapan. Diskoci, diskoci, nikmat dalam setiap suapan. Cheesecake, 5 bintang, creamy kebu enak dan tak muak. Mudah sekali, ramai dah coba. Diskoci pastinya pilihan semua. Diskoci, wow. Disco cheese, disco cheese, disco cheese, nikmat dalam setiap suapan. Disco cheese, nikmat dalam setiap suapan. Cheesecake, 5 bintang, creamy kebu enak dan tak muak. Mudah sekali, ramai dah coba. Disco cheese pastinya pilihan semua. Disco cheese, wow. Disco cheese, disco cheese, disco cheese, nikmat dalam setiap suapan. Disco cheese, nikmat dalam setiap suapan. Cheesecake, 5 bintang, creamy kebu enak dan tak muak. Mudah sekali, ramai dah coba. Disco cheese pastinya pilihan semua. Disco cheese. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang, selamat sejahtera diucapkan kepada semua viewers yang bersama Memazia. Jadi hari ini ya, petang ini bersama Memazia seperti biasa sembang. Tajuk yang Memazia pilih pada hari ini adalah 7 faktor penyumbang kepada ketahanan mental. Jadi sempena dengan PKP, ya, kita terkurung, banyak halangan yang kita terpaksa hadapi, banyak cabaran, banyak dugaan yang kita terpaksa hadapi. Jadi kita sembang-sembanglah yang berkaitan dengan situasi sekarang. Ya, semua orang perlulah mempunyai ketahanan mental yang tinggi. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih Hafiz, Tuan Hafiz bersama Memazia pada petang ini. Okey, jadi Memazia tukar handphone. Ya, handphone Memazia hang, nak tutup tak boleh, dah penuh agaknya. Sebab biasanya video tu Memazia save untuk upload ke YouTube. Tetapi bila save, dia penuh, tak sempat nak upload ke YouTube, dia dah hang sekarang. So Memazia guna phone lain sekarang, ya. Jadi yang itu nak off pun, off power tak boleh. Tekan, tak mau juga. Ya. Jadi apa khabar semua? Apa khabar? Bagaimana dengan hari-hari anda? Hai, Eman, Natasha. Terima kasih bersama Memazia petang ini, ya, sentiasa menemani Memazia. Ya, sembang pada sepatutnya pukul 5:30, tapi Memazia start awal lagi ni, ya. Sebab tadi habis meeting terus Memazia on ajalah. Ya, habis meeting Memazia terus on. Lepas ni lah baru rehat sekejap. Tadi live, lepas tu ada meeting, lepas tu ada ni live. Harap ya mental Memazia bertahan. Okey, so diharap semuanya sihat-sihat semuanya. Okey, so sepanjang Memazia live pada pukul 5:30 hari ni awal, ya. Tak konsisten lah, patut tunggu, terlupa. Terus habis meeting terus on untuk live. Senang. Sebab nanti kalau dah pakai tudung siap-siap. Jadi itulah yang terawal. Tak apalah terawal ke terlewat. Hai, Tights, Baby, Comel Store. Comel Store. Comel. Ini mesti dengan baby. Semua bersama Memazia, alhamdulillah.
Jadi sepanjang yang lepas-lepas itu kita berkaitan dengan kebanyakannya kekuatan minda. Ya, sebelum ini Memazia sembang tentang kemurungan, kemudian perasaan takut, bagaimana takut. Ya, nak ulang pun boleh nanti ulang balik yang tu pun tak apa sebab ada setengah video Memazia sebab Memazia nak upload ke YouTube. Ya, seperti mana Memazia cakap tadi. Hai. Susah saya nak sebut nama ni. FVRVIDV. Apa tu? Nak sebut tak reti lah. Memazia nak sebut nama. Hai. Bersama Memazia. Terima kasih menemani Memazia. Jadi mungkin Memazia kena buat semula lah tajuk-tajuk yang lepas tu sebab nak upload ke YouTube. Phone Memazia hang. Jadi tak tahulah macam mana. So banyak ya tak sempat nak upload ke YouTube. Biasanya Memazia simpan di YouTube. Sebab dalam platform ini ya kadang-kadang tidak disimpan sebab nanti dia terlampau banyak ya. Satu hari tu berapa kali live dalam platform ini. So untuk Memazia saja 2. Yang lain satu hari. Jadi banyak live, so ada setengahnya tak tahulah admin dia simpan di mana. Jadi Memazia tak pasti yang tu nanti Memazia tanya macam mana. So petang tengah hari tadi Memazia biasanya berkaitan dengan leadership dan kepimpinan dan bagaimana petang tadi mengurus data, ya, mengurus data petang tadi, tengah hari tadi pukul 2. So yang ini petang ini adalah slot untuk bahagian kesihatan mental, ya, kesihatan mental sebab ya musim sekarang ini ramai yang terjejas, ya. Selain daripada kesihatan, ya, kesihatan itu yang jelasnya adalah bila terkena COVID-19, of course yang itu kesihatan akan terjejas di musim pandemik ini. Tetapi kesihatan lain juga terjejas, ya, selain daripada itu pada amnya kesihatan fizikal terjejas. Ya, kita kadang-kadang agak sukar untuk keluar beriadah, ya. Ada yang PKPD dan agak sukar beriadah. Kalau beriadah pun kita kena tutup mulut kita kan. Kadang-kadang kita nak buat exercise tak selesa dengan apabila kita tutup mulut kita sebab itu adalah kewajipan, ya, berada di tempat awam. So itu juga menjejaskan kesihatan fizikal. Dan kesihatan bukan hanya pada kesihatan fizikal tetapi juga adalah pada kesihatan mental. Ya, kita tak boleh kata kesihatan mental itu adalah negatif, ya. So kita kena jaga kesihatan mental supaya positif. Ya, bila kita sebut kesihatan mental, maksudnya kita kena jaga kesihatan mental kita agar sentiasa berada pada tahap yang positif. Jadi petang ini Memazia pilih tajuk iaitu 7 faktor yang menjadi penyumbang utama kepada daya tahan mental, ya, 7 faktor penyumbang kepada ketahanan mental. Jadi dia lebih kadang-kadang faktor-faktor ini overlap dengan yang lepas-lepas, ya, lebih kurang sama saja. Sebab dia berkaitan dengan mental, of course, ya. Kalau berkaitan dengan mental, dia mestilah berkaitan dengan kepercayaan kita, ya, kepercayaan. Jadi untuk penyumbang kepada ketahanan mental kita adalah faktor yang pertama adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, hubungan kita dengan pencipta, ya, hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, ya, sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hubungan dengan ibu bapa, hubungan dengan itu serangkai lah tu, ya. Kalau hubungan kita dengan Allah baik, insya-Allah hubungan kita dengan Allah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
juga akan jadi baik. Ya, begitu juga dengan hubungan kita dengan ibu bapa. Kalau hubungan kita dengan Allah adalah baik, kita jaga. Ya, kita jaga hubungan kita dengan Allah, maka yang lain akan, hubungan kita dengan yang lain akan insya-Allah akan jadi baik. Ya, tapi kenapa ada orang kata orang alim pun hubungannya tak baik? Nak kategorikan orang alim tu. Alim tu kita yang bagi title kan? Jadi kita yang bagi title. Hai Biskocis Lily, hai Amalina Zamri. Ni nak sebut sayang susahlah sayang. PR Dakun. Dakun. Bolehlah sebut belakang. Irene, hai bersama Memazia. Kalau di IG Memazia boleh nampak. Ya, di Facebook sorry, dia tak nampak lah siapa yang bersama dengan Memazia. Bila tegur Memazia barulah Memazia nampak. Macam Tuan Hafiz tegur Memazia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Terima kasih bagi love. Terima kasih bagi love pada Memazia. Jadi untuk kesihatan kekuatan mental lebih kurang sama je. Ya, dengan yang lepas-lepas ya, iaitu berkaitan dengan kemurungan ya. Kemurungan itu berkaitan dengan mental, semuanya berkaitan dengan mental. Tapi dia ada perbezaan sikit-sikit saja kekuatan mental. Jadi apa maksud kekuatan mental ya? Jadi kekuatan mental ialah proses untuk membolehkan kita ya, seseorang menyesuaikan diri ketika menghadapi kesukaran, trauma, tekanan. Bagaimana mental kita hadapi. Ya, itu adalah kekuatan mental. So, kalau mental kita kuat, insya-Allah agak sukar untuk mengalami kemurungan, agak sukar untuk mengalami anxiety. Ya, kalau kita ada kekuatan mental ataupun fobia dan sebagainya. Ya, kita hai Erika, Kisti, harap-harap Memazia sebut nama betul ya. Jadi bagaimana proses di mana kekuatan setakat mana kita boleh menyesuaikan diri berhadapan ataupun menghadapi kesukaran ya, kesukaran, trauma, tekanan, kegagalan, kekecewaan, bagaimana kita hadapi tersebut, sekuat mana kita ya, sedaya mana kita, itu adalah menentukan daya ketahanan mental kita. So faktor-faktor yang mempengaruhi ya, faktor yang menyumbang kepada daya ketahanan mental, sama ada kita daya ketahanan mental kita tinggi atau rendah, ialah ada di sini Memazia senaraikan 7 faktor. Ya, yang pertamanya of course lah yang tadi Memazia sebut berkaitan dengan hubungan kita dengan Allah. Ya, hubungan kita dengan Allah, bagaimana kita ya menjadi seorang hamba Allah yang taat, ya, bagaimana kita melakukan suruhan-suruhan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, bagaimana kepercayaan kita, ya, ia bukan setakat di mulut sahaja. Kadang-kadang kita kalau ada masanya kita mempunyai keyakinan yang tinggi. Ada masanya kita ya keyakinan kita rendah, terutamanya apabila kita diuji. Jadi di situlah ya kita mesti hadapi dan kita mesti kuatkan keyakinan kita. Setiap ujian itu kita mesti tingkatkan keyakinan kita. Bukannya setiap ujian itu menyebabkan keyakinan kita makin turun, ya, makin rendah. Tetapi bila ada ujian, kita akan akan menilai keyakinan kita. Setiap kali ujian baru kita macam mana keyakinan kita pada Allah.
Ya, adakah kita bersyukur dengan ujian yang diberi? Ataupun kita kecewa dengan ujian yang diberi, ataupun kita mempersoalkan terhadap ujian-ujian yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalaulah kita peka, ya, kita tahu bahawa setiap ujian itu adalah di mana Allah menguji kita supaya iman kita semakin tinggi, semakin kita tingkatkan keimanan kita. Ya, setiap ujian itu adalah untuk supaya kita lebih beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita aware, kita peka terhadap itu, so setiap kali ujian, ya, kita pertama sekali kita kena rasa syukur diuji. Itu tinggi tu. Ya, syukur diuji tu agak sukar. Tapi itulah yang sepatutnya. Sebab ya, ujian diberi itu sebab Allah sayangkan kita. Ya, Allah nak beri tingkat iman yang lebih tinggi. Kalau Allah tak uji kita, tingkat kita tak meningkat. Sebab kita tidak diuji, mendata aja. Ya, kalau kita perhatikan setiap kali ujian, kalau kita dapat atasinya, maka kita akan ditingkatkan iman kita. Jadi itu adalah di mana kita dapat, ya, meningkatkan mental kita. Di samping itu, secara tidak langsung kita akan meningkatkan ketahanan, daya tahan mental kita. Ya, apabila kita setiap kali kita diuji, kita dah berjaya atasi ujian itu dan kita terima dengan redha terhadap ujian-ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Memang cakap memang senang, tapi itulah yang sepatutnya. Ya, Memaziah pun ini untuk peringatan pada Memaziah juga. Ya, bukannya kita sebenarnya kalau kita sampaikan itu, ya, kita sampaikan sesuatu, sebenarnya kita juga belajar, ya. Otak kita akan teruja. Teruja. Dia akan begitu. Jadi kadang-kadang kalau kita ada persoalan, kita tanya, kadang-kadang kita sendiri yang dapat jawapan. Ya, kalau pergi kaunseling, ya, kaunselor tak akan bagi jawapan. Ya, jawapan itu daripada kita juga. Cuma kaunselor itu akan mendorong kita membuat keputusan ataupun mencari jawapan kita. Kaunselor tak akan buat keputusan bagi pihak kita. Itu kena fahamlah tentang bagaimana fungsi kaunselor. Jadi sebab itulah, ya, setiap kali ujian itu, ya, kita akan dapat celik akal ataupun kita akan dapat kemahiran bagaimana untuk menerima ujian dan mengatasi ujian-ujian diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia akan uji sedikit-sedikit. Jadi ansur majulah contohnya, ansur maju. Jadi ketahanan diri kita itu akan meningkat sedikit demi sedikit. Sepatutnya meningkat. Kecuali kalau kita berputus asa. Kenapa kita berputus asa? Ya, kenapa kita berputus asa? Sepatutnya kita tidak berputus asa. Ya, kita teruskan perjuangan sebab hidup ini, ya, kita kena teruskan perjuangan sehingga saat terakhir kita, ya, kita akan diuji dan kita mesti terus hadapi ujian ini kerana itulah manusia. Manusia dicipta, ya, manusia dicipta adalah untuk menerima ujian dan berjaya mengatasi ujian itu sebab kita akan lebih baik. Ini Memaziah dengan ceramah jugalah. Kita akan jadi lebih baik daripada malaikat sekiranya. Itu kena rujuk semula kalau viewers tak berapa pasti, tapi itulah yang Memaziah faham. Sekiranya kita dapat, ya, mengatasi ujian itu dengan rasa bersyukur dan iman kita semakin tinggi. Ya. Sebab
Mazia dimaklumkan bahawa malaikat dia tidak diuji seperti manusia. Dia akan menerima segala yang diarahkan, segala suruhan Allah Subhanahu Taala. Dia tak ada bantahan, dia tidak ada macam dia tidak diberi pilihan macam kita. Ya, sebagai manusia. Jadi manusia untuk darjatnya tinggi, ya, dia mestilah dapat menerima ujian itu dan menghadapi ujian itu dengan redha, ya, dengan rasa bersyukur. Dengan ujian itu imannya ditingkatkan. Dengan ujian itu kita semakin beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah sebab tu kita diberi ujian, dan sepatutnya kita ambil ujian ini adalah untuk kita menjadi orang yang lebih beriman. Di samping yang sama, dalam masa yang sama, dia akan memperkuatkan mental kita, ya, kekuatan mental kita. Ya, ujian-ujian yang kita hadapi itu kita dapat selesaikan, itulah yang memperkuatkan mental kita, sebab mental kita macam imunisasi lah, ya. Diberi 1 dos, 2 dos, 3 dos, 2 dos, dia akan meningkatkan imunisasi. Ya, semakin diberi dos, kononnya sekarang ini ada nak bagi 3 dos, ya. Sebelum ini biasanya apa yang 3 dos? Ada yang kecil-kecil, ada 3 dos. Ya, hepatitis ke? Masa kecil-kecil itu kita suntik itu ada 3 dos. Ya, ada yang 3 dos penyakit yang sama. Kalau tak silap hepatitis ke? Kalau tak silap. Yang ada 3 dos. Okey. So itu adalah kita kena jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau kita dapat jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat menerima ujian-ujian itu dengan redha, ya, dengan meningkatkan keimanan kita, maka secara tidak langsung daya ketahanan mental kita akan jadi kuat. Insya-Allah. Ya, daya ketahanan mental kita jadi kuat sebab kita redha, ya. Okey, so yang kedua ialah seperti mana mempunyai hubungan yang baik dengan keluarga dan masyarakat, ya. Hubungan yang baik dengan keluarga dan masyarakat, itu yang kedua. Kita dapat mengekalkan, berlandaskan kasih sayang, ya, dan kepercayaan, dan menjadi contoh yang baik kepada individu, dan dapat meningkatkan daya tahan seseorang. Sebab, ya, kenapa kita mesti mempunyai hubungan baik dengan keluarga dan juga masyarakat? Sebab kita berhubung dengan orang keliling kita. Ya, mental ni is about perhubungan kita dengan orang. Ya, di samping dengan Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Sebab perhubungan itu adalah perhubungan yang terbentuk dalam mental kita, dalam minda kita. Ya, perhubungan bukannya ada tali ikat. Ya, kita tak ada tali nak ikat perhubungan itu. Jadi perhubungan itu adalah perhubungan dalam mental. Jadi kalau kita mempunyai hubungan yang baik, ya, semuanya positif, sudah tentulah, ya, kita berada dalam keadaan yang gembira, ya, yang tidak stres, yang, ya, tidak letih, ya, tidak letih dengan hubungan-hubungan. So itu akan menyebabkan ketahanan mental kita lebih tinggi, ya. Itu daya ketahanan mental yang tinggi. Okey. Hai Siti Nur Hidayah, terima kasih menemani Memazia. Ika Kisti, Foyin agaknya. Nur Elani. Ya, terima kasih bersama Memazia. Okey, seterusnya adalah faktor yang
ketiga. Ya, faktor yang ketiga, keyakinan serta pandangan positif terhadap keupayaan diri. Ya, kita yakin pada diri sendiri. Ya, kita mempunyai pandangan yang positif dan kita yakin pada diri sendiri. Bila kita yakin pada diri sendiri, itu semua is about semua mental. Ya, mental. Kalau kita yakin, insya-Allah, ya, ketahanan mental kita akan berada pada tahap yang tinggi. Kalau kita tak yakin, ya, bila kita tak yakin, kita akan rasa takut, kita akan rasa gemetar, kita akan rasa gemuruh, ya. Ini akan menjejaskan kesihatan mental dan daya tahan mental. So kalau berkaitan dengan mental, semua kita kena jaga, ya. Apakah yang berkaitan dengan mental? Yang berkaitan dengan mental yang tadilah, yang pertama tu ketuhanan kita, kemudian hubungan kita dengan orang sekeliling, hubungan kita dengan ibu bapa contohnya. Ya, kita kena jaga ibu bapa kita. Sebab ya, beruntung kepada sesiapa yang ada ibu. Ya, yang masih ada ibu sangat beruntung. Sebab ya, doa yang mustajab, ya, yang diterima Allah ialah doa seorang ibu. Ya, jadi pada mereka yang tak ada ibu agak rugilah sikit, ya, macam Memaziah ini agak rugi sikit sebab ibu Memaziah dah meninggal. Ya, pada mereka yang masih ada ibu, jagalah hubungan dengan ibu. Ya, jaga hubungan dengan ibu. Kalau tak jaga hubungan dengan ibu, hidup kita tak berkat. Di samping kita tak dapat doa beliau, hidup kita tak berkat. Ya, kalau hubungan kita dengan ibu, di mana ibu itu, ya, sanggup bergadai nyawa, ya, dalam dunia ini tak adalah yang paling sanggup berkorban kepada kita selain daripada ibu. So, kalau hubungan orang yang sanggup berkorban dengan kita tak boleh jaga hubungan. So, bagaimana dengan hubungan dengan orang lain? Ya, bagaimana hubungan dengan Allah? Ya. So kalau itulah, ya, kita kena jaga hubungan kita dengan ibu, bapa, ya. Kalau kita tak dapat jaga hubungan dengan ibu, macam mana kita nak jaga hubungan kita dengan orang yang mungkin tak kenal kita, orang yang tak rapat dengan kita, kawan kita, just kawan, ya, bukannya ibu. Kawan yang ibu ni sanggup berkorban pun kita tak boleh jaga hubungan. Dan kalau kita tak jaga hubungan dengan ibu, ya, ibu bapa, hidup kita tidak berkat. Yalah, betul lah, tak berkat. Sebab kalau yang core itu, ya, anda tak boleh jaga, kita tak boleh jaga, so macam mana hubungan dengan orang lain? Dengan ibu yang boleh terima kelemahan kita, terima kita seadanya, pun kita tak boleh nak jaga. Macam mana dengan orang yang tidak boleh berkorban sebaik ibu kita? Tu je. So macam mana nak dapat keberkatan? Of course, kucak-kacir hidup kita. Ya, kita buat baik macam mana pun akan ada pincang sebab ukurannya kita tak pandai jaga hubungan kita dengan ibu. Jadi beruntunglah kepada mereka yang ada ibu, di samping mendapat doa, ya, yang makbul, juga adalah mendapat keberkatan dalam hidup. Dia nak install apa tak tahulah phone ni. Install software ke apa, dia pop up. Okey, so seterusnya adalah yang tu tadi keyakinan, ya, dan percaya pada diri sendiri. Ya, yang ini dalam sembang lepas pun, ya, ada Memaziah sebut tentang keyakinan diri, ya, tentang keyakinan diri. Okey, lebih kurang dia lebih kurang sama je. Semua kalau berkaitan dengan mental, pusing-pusing yang itu je.
Ya, yang tu je, jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala, jaga hubungan dengan ibu bapa, jaga hubungan dengan keluarga, jaga perhubungan dengan masyarakat, sebab kita berhubung dengan masyarakat. Kalau kita tak pandai berhubung dengan masyarakat, masyarakat akan memberi tekanan kepada kita dengan cara komen, ya, komen ataupun beri penyataan-penyataan, kadang-kadang penyataan yang tidak penyataan yang biasa pun, kalau kita tidak mempunyai hubungan yang baik, kita mungkin prejudis. Kita buruk sangka, padahal sebenarnya tidak. So, kalau kita tidak mempunyai hubungan baik dengan masyarakat. Okey, dan seterusnya tadi adalah keyakinan dan positif terhadap diri sendiri. Ya, itu tak boleh larilah. Ya, sebab mental ini berkaitan dengan pemikiran yang positif. Ya, kesihatan mental, ketahanan mental tidak boleh lari daripada kita kita berfikiran positif. Ya, menerima dengan rasa syukur. Itulah antara pemikiran yang positif, ya. Okey, yang keempat adalah kemahiran komunikasi, ya. Kemahiran komunikasi. Jadi ini penting sebab kita berhubung dengan orang, ya. Kita berhubung dengan orang. Kalau kita tak berhubung dengan orang pun masalah juga. Ya, kalau kita mengurung diri, tak berkomunikasi dengan orang, tak berhubung dengan orang pun ada masalah juga. So, kalau berkomunikasi dengan orang pun, kalau kita tidak mahir untuk berkomunikasi dengan orang, komunikasi ini juga melibatkan menjaga perasaan orang. Ya, kadang-kadang terutamanya kemahiran komunikasi. Kadang-kadang dialek pun, ya, dialek ataupun dialek lah kan. Dialek ni yang Melaka lain, ya, Melaka Hawau, dia dia menunjukkan keakraban. Kita kena faham juga, ya, komunikasi itu, bagaimana komunikasi kawan kita, dia dari mana, bahasa dia macam mana. Kadang-kadang dia komunikasi dia, bila dia jumpa tu dia apa tu, dia maki dulu. Maki tu perkataan yang negatif. Dia cakap yang menunjukkan keakraban. Sebab kalau orang yang tak akrab, dia tak akan buat macam tu. Ada setengah-setengah lah. Hai Sairah Hudi. Terima kasih bersama dengan Mem Mazia. So, kadang-kadang kalau kita tak tahu komunikasi, ya, ya, serius saja. Ya, tunjuk muka serius saja. Kalau kawan kita faham, tak apa. Ya, so serius dan kata-kata itu memberikan tafsiran yang berbeza. Ya, memberikan tafsiran yang berbeza. Kadang-kadang kita tak bermaksud, ya, tapi kita guna istilah-istilah tertentu, itu menyebabkan orang tersilap sangka. Itu juga kita kena jaga, ya. Sebab kita berhubungan dengan orang, ya, dia melibatkan kemahiran komunikasi. Ya, bila nada kita nak tinggi, kadang-kadang tu kita menjerit-jerit. Saya tak maksud macam tu, tapi saya memang macam tu. So, kadang-kadang kita kena faham jugalah karakter orang. Ya, karakter dia sebenarnya bersungguh-sungguh, dia bercerita bersungguh-sungguh, bukannya dia marah kita. Tapi pada orang yang tak biasa, rasa kita kena marah. Orang yang macam soft spoken, kan, jumpa dengan orang yang bersungguh-sungguh bercerita dengan gayanya, dengan intonasinya, dengan menghayatinya, kadang-kadang itu menyebabkan, ya, komunikasi yang yang diterima itu kadang-kadang menyebabkan salah sangka.
Jadi kita kena tahulah ya tahap mana yang kita boleh berhubung. Pun kita kena tahu, tengok orang. Ada orang yang ya bergurau dengan kasar. Ya, ada orang tak boleh bergurau dengan kasar. Ada masanya macam dengan ada kes kan yang kes yang baru ni lah, artis kan. Bila sesuatu itu dimaklumkan berdepan, dia boleh terima. Tetapi kalau sesuatu itu disampaikan melalui media sosial, dia tak boleh terima. Padahal benda yang sama. Jadi kena tahulah tu mana had-hadnya. Ya, kalau berdepan bolehlah nak kata apa pun, berbincang dan sebagainya. Tapi kalau perbincangan itu di live kan, dia dah jadi lain. So kena tahu tahap mana, situasi mana. Ya, kena ambil kira. Situasi mana. Kalau berdepan boleh, kalau live tak boleh. Padahal benda tu sama, cuma live ataupun tidak, dipancarkan ataupun tidak, berbeza. Jadi yang keempat adalah kemahiran komunikasi. Okey, yang kelima adalah pengendalian masalah. Macam mana kita menerima masalah tu? Macam mana kita menghadapi masalah? Ya, semua orang macam tadilah, semua orang mendapat ujian. Ya, ujian itu adalah dalam kadang-kadang dalam bentuk masalah. Ya, dalam bentuk masalah. So bagaimana kita nak selesaikan masalah itu? Bagaimana kita nak menghadapi masalah itu? Bagaimana kita nak react kepada masalah itu? Itu akan menentukan tahap ketahanan mental kita. Jadi kalau kita biasa menghadapi masalah, mengendalikan masalah dengan tenang, ya, kita gunakan fikiran, tidak menggunakan emosi. Ya, kalau katakanlah kita menghadapi masalah, ya, kita dalam keadaan emosi. So dalam keadaan emosi lebih baik bertenang dulu. Bertenang dulu sebelum kita membuat keputusan ataupun membuat tindakan. Ya. Jadi bagaimana kita mengendali masalah? Itu juga ya kita belajar dari masa ke semasa, kita dari kecil sampai kita dewasa. Sebab itulah orang dewasa lebih mahir mengendali masalah sebab dia telah menyelesaikan pelbagai masalah dari kecil sampai dewasa. Jadi kita akan jadi lebih matang. Itu yang kata lebih matang, lebih bijaksana apabila kita dapat mengendali masalah dengan baik. Ya. Jadi untuk mengendalikan masalah ni dia ada proses juga. Ada teknik-teknik juga ya mengendalikan masalah. Jadi apabila kita menerima masalah itu, kita kena senaraikan ataupun kita kena tahu maklumat-maklumat apa yang kita ada. Ya, fakta apa yang kita ada. Ya, perkara apa yang kita ketahui. Dan apabila kita tahu itu, ya, kita senaraikan juga apakah ya risiko-risikonya. Ya, kita senaraikan bagaimana nak selesaikan masalah. Ya, apa pilihan-pilihan. Ya, kita senaraikan pilihan-pilihan. Dan setiap pilihan-pilihan itu kita senaraikan juga risiko-risiko setiap ya cara penyelesaian yang kita akan pilih. Jadi daripada situ perlu ada kekuatan mental. Ya, di mana selepas kita kaji semua dan kita dah buat pilihan dengan rasional, so kita seharusnya menerima dengan hati terbuka apa-apa risiko yang kita akan hadapi. Okey, itu adalah pengendalian masalah yang kelima. Okey, yang keenam, keupayaan untuk mengawal emosi. Yang tadilah. Ya, kalau kita menghadapi ujian, kita menghadapi masalah, kita menghadapi kekecewaan, kita menghadapi kegagalan, kita menghadapi yang negatif-negatif itu,
bagaimana kita mengawal emosi akan menentukan tahap ketahanan mental kita. So, bagaimana nak kawal emosi? Okey, jadi nak kawal emosi ni, pertama sekali kita kena menerima dengan tenang. Hai Jamie, Jamia bersama Memazia. Terima kasih. Terima kasih bersama Memazia menemani Memazia setiap petang ya. Hari ni Memazia cepat sikit. Biasanya 5.30. Tapi sebab tadi ada meeting habis pukul 5 terus saja live. Ya, terus saja live sebab senang. Tak payah buka tudung. Buka tudung pakai tudung. Dah pakai tudung so on aja. Tu yang cepat sikit hari ni. Tak apalah tapi tak apa. Ya nanti memang saya cuba buat konsisten. Kalau 5.30, 5.30. Okey. So, upaya mengawal emosi. So, untuk kawal emosi ni, ya kalau kita terima apa-apa berita yang sedih, yang kecewa, yang putus cinta, ya, perceraian, apa lagi? Pergaduhan, ya, semua yang menyebabkan emosi kita terganggu, seharusnya kita bertenang dahulu sebelum kita buat apa-apa keputusan atau tindakan. So, kalau kita terus buat tindakan semasa emosi kita memuncak, ya, keputusan kita itu akan dipengaruhi oleh emosi. Ya, di mana kalau dipengaruhi oleh emosi, keputusan kita itu tak rasional. Dia terikut-ikut dengan rasa marah kita, dengan rasa kecewa kita, dengan rasa apa? Semualah. Ya, dia akan mempengaruhi keputusan yang kita buat. So sebaiknya kita tenang dahulu, ya. Selepas tenang sedikit, jangan tenang lama-lama. Lepas tenang sedikit, mulalah kita buat proses tadi untuk menyelesaikan masalah tadi. Prosesnya. Kita kaji, ya, kita senaraikan apa maklumat yang kita ada, tadi proses tadi. Ya, sehingga kita buat keputusan selepas kita mengkaji risiko-risiko terhadap pilihan-pilihan keputusan. Kita kena buat pilihan dulu, tak boleh buat terus keputusan. Buat pilihan dulu keputusan, apa yang keputusan yang kita boleh buat. Senaraikan dulu. Dan setiapnya kita tahu apa risikonya. Apa risiko keputusan pertama, keputusan A, keputusan B, keputusan C. Apa risiko setiap itu. Lepas tu kita timbangkan. Kita timbangkan, barulah kita buat keputusan dengan menggunakan akal fikiran. Ya, sebab kita pertimbangkan satu kita senarai. Bukannya terus buat keputusan. Ya. Terus berkelahi, aku ceraikan engkau. Itu tidak melalui proses penyelesaian masalah. Itu terus buat keputusan, itu dipengaruhi oleh emosi. Ya, kalau terus buat keputusan tanpa mengkaji, itu adalah akan dipengaruhi oleh emosi. Okey. Dan yang terakhir adalah keupayaan untuk merancang secara realistik serta melaksanakan rancangan tersebut dengan baik. Jadi, kita berupaya untuk membuat perancangan. Jadi, membuat perancangan ini, kita tak buat sembrono. Macam tadilah, dipengaruhi oleh emosi. Ya, kita buat perancangan, kita merancang. Sesuatu tindakan itu kita rancang supaya kita tidak menyesal. Hai Engku Nur Alia. Hai, terima kasih singgah untuk menemani Memazia. Singgah sekejap ke, singgah lama ke, terima kasih. Berbesar hati sangat. Ya. Sebab Memazia pun kena on juga live. Ya. Tapi kalau ramai yang singgah, ya, bersama dengan Memazia lebih bersemangat. Ya. Kalau ada komen, lagilah bersemangat. Ya. Kalau ada komen ke, ya, ada, itu akan jadi dua hala. Bila dua hala, dia lebih itulah, Memazia tahulah apa yang Memazia sampaikan itu sampai. Kadang-kadang
yang Memazah nak sampaikan itu lain, yang Memazah sampaikan lain yang diterima. Kita tak naklah macam tu ya. Itu mungkin kelemahan komunikasi Memazah. Kalau lain yang Memazah sampaikan, lain yang viewers terima, itu ada kelemahan komunikasi Memazah. Jadi seelok-eloknya apa yang Memazah maksudkan itulah yang viewers terima. Itu yang sebaiknya. Ya. Jadi yang tadi adalah upaya merancang. Jadi merancang ini memerlukan perancangan. Kita rancang, kita atur dan secara realistik. Secara real lah, janganlah benda yang tak logik, ya, tak logik. Macam tak logik macam mana? Nak jadi puteri raja. Memang tak jadi puteri raja sebab mak ayah kita bukannya raja. Tapi kalau nak hidup macam puteri raja tu lain. Nak jadi puteri raja tu lain, nak hidup macam puteri raja tu lain. Kalau nak jadi puteri raja itu lain, maksudnya kita tak mungkin jadi puteri raja sebab ayah kita bukannya raja. Kan? Jadi be realistic. Jangan angan-angan yang tak logik menyebabkan mental kita jadi stres dan kita fikir kayak kita hendak yang benda yang tak logik. Itu akan menjejaskan ketahanan mental kita, kesihatan mental kita. So, upaya untuk merancang secara realistik dan melaksanakan rancangan tersebut dengan baik. Setelah rancang, kena buat dengan baik. Kalau rancang saja tak buat, rancang aja, buatnya tidak. So, tak sampailah, ya, tak sampai sebab rancang aja, tindakan tak ada. Kalau tindakan tak ada result. Ya, kalau tindakan lambat, fast action, fast result. Ya, kalau lambat action, lambatlah result. Ya, jadi itu bila resultnya bagus, itu akan menguatkan ketahanan mental kita. Ya, kalau kita dalam keadaan circle yang positif, ya, kita rancang hidup kita supaya ke arah positif, ya, kita belajar benda yang positif, kita amal benda yang positif. Yang negatif kita jangan, kalau maki hamun tu kita jangan amalkan. So, kita amalkan yang positif, ya, kita berkawan dengan orang positif, ya, tindakan kita secara positif, semua positif, insya-Allah kita akan mempunyai daya tahan mental yang tinggi. Hai Hai Putri Lisna, ya, Aina Nadia, ya, terima kasih bersama Memazah pada petang ini. So, sekarang hampir 1 jam Memazah, ya. Memazah takut hang lagi phone Memazah. Okey, kalau ada respon, maknanya apa yang Memazah sampaikan itu yang viewers terima, alhamdulillah. Ya, kalau tak, itu adalah kelemahan Memazah sendiri. So, kalau boleh komen, ya, boleh komen. Memazah tahulah, ya, sama ada Memazah sampaikan itu berbelit-belit. Adakah berbelit-belit? Belit-belit tak faham apa Memazah cakap ni. So, terima kasih bersama Memazah. Ya, boleh komen di bawah. Hai. Terima kasih bersama Memazah. So, kalau boleh komen, ya, komen sama ada faham ke tidak, tak faham. Memazah cakap belit-belit. Boleh nanti Memazah beri lebih perhatian lagi. Dapat Memazah buat penambahbaikan. Dia kata feedback is queen. Feedback is queen. Jadi perlu ada feedback. Kalau tidak keberatan lah viewers kalau bagi feedback.
faham ke tidak. Kemudian Memaziah cakap berbelit-belit, tak puan difahami. Tak puan difahami. Yang mana satu ni? Tuan Hafiz, tak puan difahami. Itu tak puan difahami. Tak koma ke tak ada koma tu? Hai Scoopy. Faham kan? Itu yang menyebabkan salah faham. Dia ada koma tu dah beza ya. Kalau kita intonasi kita pun juga macam Memaziah terang tadi, Memaziah berhenti ke tidak, ataupun satu ayat tu, jadi mungkin ya menyebabkan viewers terima benda lain. Sebaiknya apa yang Memaziah maksudkan itu yang viewers terima, faham. Apa yang Memaziah maksudkan itulah maksud yang viewers terima. Itu yang sebaik-baiknya. Tapi kita biasanya dalam komunikasi ni, sebab itulah kita kena terang dengan panjang lebar. Kadang-kadang satu perkataan itu yang membawa, boleh ke macam ni? Boleh pergi. Ya? Boleh pergi. Kalau full stop situ, boleh pergi bila? Ada soalan-soalan, tak jelas. Sebab tu kena beri penerangan. Puan nak tanya pengalaman Puan macam mana Puan manage student ramai-ramai ya? Student. Okey, student ni, student ini, kalau ramai-ramai, hai, terima kasih bagi soalan pada Memaziah. Okey, student ini ramai-ramai, ya dalam kelas biasanya kita akan kategorikan student itu, kita akan kelompokkan student. Student yang dia tengok dari manage apa yang kita nak managekan. Ya, apa yang kita nak managekan. Kalau katakanlah kita nak managekan kita nak managekan akademik dia. Dia berbeza ya, student berbeza. Dia untuk manage akademik, kita tak boleh samakan dengan manage sasiah murid ya. Sebab dia ada kombinasi yang berbeza-beza. Kadang-kadang orang tu dapat straight A, tetapi sasiahnya ada yang bagus, okey. Ada yang straight A tapi sasiahnya kurang. Jadi dia ada kombinasi yang berbeza-beza. Jadi apa yang Memaziah buat adalah kalau kita nak manage akademik, so kita akan rankingkan. Kalau Memaziah terpaksa rankingkan, so kita akan buat program ikut ranking tersebut. Dan terutamanya contohnya kita ambil ada tingkatan 5. Ya, tingkatan 5 student ni untuk akademik saja dia ambil 9 subjek. 9 subjek. Dan 9 subjek ni biasanya dia tidak tahap yang sama. Kadang-kadang matematik tambahan dia A, tapi bahasa dia F. Ada yang bahasa A, matematik dia D. Ada macam-macam combination. So apa yang Memaziah buat untuk akademik, setiap mata pelajaran itu diikut ranking dia. So kalau maths tambahan, okey, maths tambahan rankingkan murid maths tambahan ya, dari tinggi, markah yang tinggi 100 kepada yang kosong. Dari situ kita akan bahagikanlah. Kalau ada 10 cikgu, kita bahagi pada 10. Ya, kumpulan ikut ranking tersebut. Ranking. Kita kena ranking markah dia. Kita kena tahu markah dia. Dan markah dia ni lebih kurang sama je. Sama ada kita ambil akhir tahun ke, awal tahun ke, mana-mana pun dia akan lebih kurang sama. Sebab markah itu menggambarkan
kefahaman dia dalam mata pelajaran tersebut. So kalau matematik tambahan, ini kumpulan dia. Kadang-kadang dia duduk kumpulan A, matematik tambahan. Tapi untuk bahasa Melayu dia duduk kumpulan F, ya, kumpulan yang terakhir, ya. Dan ikut program itu ikut mata pelajaran dan ikut ranking itu. So setiap mata pelajaran ada ranking. So dalam kelas, Memazia nak manage student untuk kurikulum. Memazia akan ambil subjek kritikal untuk rankingkan murid. Sebab subjek kritikal inilah yang menentukan bagaimana kita nak tackle budak tu. Sebab ya, kalau mata pelajaran yang tidak kritikal, ya, kalau tidak kritikal maknanya mata pelajaran tu senang di manage. Kalau mata pelajaran kritikal, contohnya maths tambahan. So, kalau Memazia susun kelas, Memazia akan pastikan susunan kelas itu ikut matematik tambahan. So, kadang-kadang student akan tanya, kenapa dia dia purata markah dia tinggi tapi dia duduk kelas hujung? Sebab matematik tambahan dia gagal. Itu. Sebab kita kena ambil, tak boleh nak nak satukan yang A yang markah 100 dengan markah kosong, kita letakkan dalam satu kelas. Memazia sengaja bagi contoh yang ekstrim supaya dapat gambaran. So kita, of course lah, teori mengatakan bahawa tak baik rankingkan murid. Tetapi dalam proses kita nak kita nak reach the student, kita nak sampai pada student itu, kalau kita contohnya letakkan orang yang dapat markah matematik tambahan 100%, letakkan satu kelas dengan 0%. Letakkan satu kelas. So macam mana cikgu tu nak mengajar? So yang 100 ini akan boring, yang rendah ni akan rasa rendah. Ya, kalau cikgu jawab cikgu bagi soalan, yang kosong markah ni akan jawab ke tak? Akan mencuba ke tak? Dia tak akan mencuba sebab dia malu kepada orang yang dapat 100 markah. So 100 markah ini kita kena maintain dia 100 markah. So dia tak boleh lakukan silly mistake dan sebagainya. So kalau kita satukan, itulah cara Memazia manage student. Okey, untuk Sasya, ya, untuk Sasya, jadi kita akan ya, lakukan program-program lah mengikut kumpulan-kumpulan itu, ya, kumpulan-kumpulan kelas itu. Kalau yang yang Sasya terpuji, kita jadikan dia sebagai model, ya, bimbing yang ya masih lagi ada mempunyai masalah disiplin. Okey, jadi yang terpuji itu kita bagikan contoh yang sepatutnya, kelakuan yang Sasya yang patut dicontohi. Kita jadikan dia model. Hai Izani Aziz, hai Nur Wahida. Terima kasih atas soalan Tuan Hafiz. Adakah menjawab? Itu kena untuk manage itu dia perlu data, ya. Yang tadilah yang petang tu, yang tengah hari tu, Memazia pengurusan data. Itu berkaitan dengan pengurusan data, bagaimana kita manage data. Itu berkait-kait lah. So data itu penting, ya. Data is king. Feedback is queen. Menjawab puan, terima kasih. Terima kasih. Harap dapat membantu, harap dapat. Memazia pun belajar, ya. Sekarang ini Memazia terangkan, Memazia juga belajar terutamanya bab ketuhanan. Ya, bab ketuhanan. Sebab bila kita nak terangkan sesuatu,
Kita akan menghayati. Bila kita menghayati, itulah kita dapat idea. Kita dapat celik akal. Kita dapat kekuatan. Kita dapat jalan bagaimana kita untuk mengatasi. Sebab kadang-kadang, seperti Mem Maziah cakap lah, kalau kita kadang-kadang pergi jumpa kaunselor, ya, kita jumpa kaunselor, kita akan terangkan masalah-masalah kita. Dia akan benarkan kita bercerita, kemudian dia akan tanya, so bagaimana puan nak buat? Bagaimana nak selesaikan ini? Apa cara rasanya? Kita klien itu sendiri yang bagi jawapan. Klien itu sendiri akan pilih penyelesaian. Begitu juga apabila kita menerangkan, macam Mem Maziah menerangkan ini, Mem Maziah juga sedang belajar. Ya, sebab itulah ya di sekolah sekarang ini dia bukannya macam dulu, macam sekolah Mem Maziah dulu, zaman-zaman dulu, cikgu yang mengajar. Sekarang ini ya, kita minta murid yang mengajar. Itu yang paling berkesan. Sebab itulah sekarang kita dapati kalau murid yang mengajar, sebab itulah ya, sekolah Mem Maziah dia dapat berapa? 3 orang straight A+. Semua mata pelajaran dia, mata pelajaran dia adalah sains tulen, fizik, kimia, bio, maths tambahan maths tambahan, matematik, semua subjek yang tough, tapi mereka dapat straight A+. Ya, dapat straight A+. Sebab mereka dalam kelas, mereka yang kena mengajar kawan dia. Dan kita dah kelompokkan ya, murid yang cemerlang yang dari A nak dapat A+, satu kumpulan. Dari B nak dapat A, satu kumpulan. Dari gagal nak dapat B, satu kumpulan. So, dalam kumpulan itu, katalah ada yang 100 markah. Dialah yang mengajar kawan-kawan dia. Dan dari situlah ya, ingatan dia akan jadi lebih kuat. Ya, dan kawan-kawan dia mungkin ada mata pelajaran lain yang dia macam dia A pandai matematik tambahan, B pandai bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. So, A akan mengajar matematik tambahan, B akan mengajar bahasa Inggeris contohnya. So, mereka akan mengajar dalam kelas. Sebab itulah ya, minda mereka akan cerdas. Ya, bila soalan apa pun dia dapat menjawab sebab dia biasa menerima soalan daripada rakan dia. Itulah sekarang ini pembelajaran sekarang ini, ya. Tidak sama macam kita dulu. Kita dengar je cikgu mengajar. Tak, sekarang ini tidak. Macam inilah Mem Maziah. Mem Maziah di samping Mem Maziah menerangkan, Mem Maziah adalah student juga yang belajar. Macam yang tadi. Dia dapat A matematik, dia ajar kawan dia. Jadi dia akan mengukuhkan. Jadi A jadi A+. Begitu juga Mem Maziah. Bila Mem Maziah sembang di sini juga Mem Maziah belajar. Ya. Daripada soalan-soalan, ya, daripada Mem Maziah cari bahan untuk disampaikan, itu akan lebih kekal dalam ingatan jika dibandingkan kalau kita baca saja. Kalau kita baca saja cepat lupa. Kalau kita menerangkan, ada soalan, itu yang akan memberikan kita lebih kefahaman. Diri Mem Maziah sendiri lebih faham tentang isu itu. Okey. So, terima kasih bersama Mem Maziah. Harap dapat ya memberi manfaat. Terima kasih. Ya, hingga kita jumpa lagi esok insya-Allah. Ya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.